Kak, mau madu gak? Ada masak belum? Belum ada yang masak, baru kepak gak? Thank you.
Semua siapa? Apa dia tu? Ada tu. RM4.8, 8 dengan 6. 8 dengan 6. 8 dengan 6. 6. 8 dengan 4.
Thank you.
Cempedak. The best cempedak in the Kuala Lumpur. You see? Cempedak madu. Cempedak. Big one. Isinya 4 tu bang yang besar. Yeah, I can see the video.
Thank you.
12 ha? Thank you.
pantai ya. Maka tengok. Semua sayur-sayuran dalam. Telefon. Satu-satu. Eh, sekejap aku nak lapu lah. Nak masuk YouTube lah. Okay. Eh, dah. Nak masuk TV satu, RTM. Ha? 5 sekarang. Kena buka aero ni. Chicken finish already. Chicken finish. Sotong dua. Tambah lagi sotong dua. Tidak. Tu nasi tambah. Berapa? Alung dah siap belum? Alungnya dah. Good. 5 ikan masin tambah asin. Sotong 2 minit tambah nasi. Ya, ya, tengah ikut. RM6. Habis RM9. Sekejap.